Okay, Assalamualaikum And very good afternoon everyone So let's begin our class with Mulkitab Al-Fatihah Okay So, today I will continue our lecture. Okay, um, before that, sekejap eh, saya ada nak komen sikit uh, regarding the tutorial. So, both classes actually have uh, already uh, finished your tutorial. Sekejap eh.

Okay uh, so before we continue with uh, lecture for topic 3 Okay so saya nak share sikit berkenaan dengan tutorial Especially So tengoklah siapa punya Saya check actually most of the classes lah uh, For question number 2 eh Like this one So you all tahulah uh, yeah, Siapa punya ni tak ada nama Okay ni total enam. Question one. Okay. Question two eh. Okay. So uh, I have explained to you last week actually. Uh, the question actually already ask you to show formation uh, uh, show formation to form the ionic compound. Okay. Bila kita kata show formation. So it means that you need to draw arrow Okey macam contoh kat sini soalan ni. Sekejap eh. Sekejap. Sekejap kenapa pen saya tak detect pula ni. Um, miss Miss, they're miss Okay, sorry Okay, sekarang dengar eh Dengar Okay, so uh, actually uh, apa yang saya nak explain kat sini Dia kata show formation uh, Bila ada ayat perkataan macam ni Uh, to form uh, ionic bond lah So ada perkataan ni So you have to include the arrow To uh, show the movement of electron Okay So uh, Yang ni betul lah ni Maksudnya uh, one electron will uh, will go to here And another one will go to here Okay Cuma bila you buat jawapan pula Okay uh, Biasanya tambah ni uh, Berada dekat sini So uh, sebagai jawapan kita tak akan letak benda ni eh. So kita akan letak as Mg 2 plus okay and then terus oxygen uh, with uh, octet configuration so 2 minus. So ini pun bukan Lewis structure lah. So biasanya benda ni pun tak perlu letak. So this is actually the final answer. Okay and let's say um, Ni, okay. So sodium is Na So kalau macam ni, you tak boleh letak Dua macam ni, so nak sebab nak Nampakkan uh, Movement of electron, so you have to Put as, kena ada dua lah Kalau ada tiga, kena ada tiga Okay, so maksudnya kat sini uh, Na with one electron So this uh, electron will Move to here another one will go to here So final answer Dia, uh, barulah you buat arrow So you, you simplify kan jadi macam ni And yang ni tak perlu letak Okay Ah, uh, And another one Macam ni eh, kenapa salah? Sebab okay, kita tahu NA ada dua dot Tapi macam assume macam dua-dua dari sini Walaupun dia ada dua kat sini Tapi macam it's not really clear lah kat sini That's why dia akan jadi salah And then for uh, macam ni contoh NA Betul dah satu Tapi saya ada measure kat sini From where? Daripada mana? Sebab tiba-tiba je arrow daripada sini. Actually you have to show clearly. Actually akan gerak ke sini is this electron right? So clearly lah. So electron ni mesti daripada sini. Tunjuk. Okey awak tak boleh sebarang. Arrow pun kalau ada arrow janganlah macam main nak tak nak je lukis. Okey. Ha macam ni. Dari mana ni? From where? Okay make sure from this electron tu kat mana awak nak letak Kalau awak letak dekat sebelah uh, yang ni for example pun salah Okay kena letak dekat sebelah yang ada single electron Okay Cuk eh, Ada contoh lain Okay kalau contoh ni uh, Saya tak lah siapa eh uh, Tak ada draw langsung movement of uh, electron tu So you need to add lah And then kita tahu sebab uh, uh, you dah tahu actually uh, sorry Dah tahu dah K tu memang ada dua Kan ada dua kat sini So kat sini pun kena ada dua lah Okay so letak gerakkan elektron tu ke tempat yang sepatutnya Okay lepas tu ada student tanya kalau saya stop sampai sini boleh tak Sebenarnya boleh tapi sebab kita dah ajar kan So uh, you follow lah dalam slide tu So kita simplify kan lagi To become like this lah So 2K plus uh, S2 minus Okay And bracket ni actually tak adalah maksudnya wajib untuk you buang Tapi ada boleh tak ada pun boleh uh, The bracket eh Yang penting jangan ada elektron lah Kalau ada elektron salah Okay Ah ha, ni saya letak as salah sebab tak cukup lah. You have uh, you must have two Na and then sama juga calcium uh, chlorine mesti ada dua chlorine eh. Ah ha, ni pun sama for final answer. Okay so biasanya uh, tanda ni tak perlu ada lah Okay. This value. Uh, this uh, sign ni tak perlu ada. The last dia last je yang ni ah. Uh, ni tak apa you gerakkan. So akan dapat uh, this one without without this uh, addition uh, symbol lah. Okay. I think the rest okay kot. Uh, okay. Boleh eh. Clear eh. Okay. So saya pergi balik dekat slide. Mana pula saya punya slide ni Okay boleh nampak eh Saya punya slide ni Okay Okay so uh, uh, Bila kita stop tu Last week lah kan Last week we stop uh, here Okay on how to draw Lewis structure for covalent bond and then to calculate formal charge. Tak apalah kita recap balik. Okay. Uh, for covalent bond actually you have uh, learn how to draw uh, Lewis dot symbol and then uh, Lewis structure for ionic bond. Okay. So apa yang you dah buat dekat tutorial lah. Okay. So kita recap balik and then kita you belajar on how to draw Lewis structure for covalent bond. Okay. The most important thing is for, for covalent bond is okay. So this one lah, make sure, ah, uh, kita total up the number of valence electron, and then you choose the central atom with the lowest electron negativity and then, um, uh, place the others as the terminal atoms. But to draw single bond, and then from there you subtract two electron from each bond, and then the lebih, you assign the electrons to the terminal atoms and then kalau ada lebih uh, you proceed with the central atom tapi kalau tak cukup untuk dapatkan octet make sure you you get the multiple bonds lah. Either this uh, apa uh, double bond or triple bond. Okay and then after that belajar on formal charge right okay so this formal charge actually nak kira to get uh, the most suitable or the most plausible ataupun the most uh, stable arrangement uh, of the electrons uh, untuk compound tu by calculating the formal charge equals to valence electron subtract with non-bonding electron subtract with number of bonds okay and syarat dia uh, you have to follow lah these rules Okay, must follow the octet rules and then for zero formal charges or smaller formal charges. Okay, so maknanya yang paling basic is zero lah, and then uh, you have this. Uh, kalau tak ada zero, get the smaller formal charges. Okay, so untuk this part negative formal charge nanti saya akan explain in details lah. Uh, lepas ni ada contoh dia nanti untuk tajuk yang seterusnya. Ya Allah lalat pula. Okay, so um, and then. Uh, The rest ni I think you follow je lah eh. Okay. So now um, kita stop kat sini kan. Checkpoint one. Eh sorry. Checkpoint six question number one. Uh, I think kita hari tu discuss question two saja kan. So question one. Sekejap saya buka besar eh. Okay. Boleh nampak eh. Okay. So uh, kita tengok jawapan for question one ni. Eh chcl 3 okay. You draw Lewis structure, you will get this kind of um, Lewis structure. So if you calculate the formal charge, you akan dapat all zero for carbon, chlorine, and also hydrogen, okay. And then for CO2, memang uh, starting there, you akan draw macam ni saja kan, okay. So to get this carbon uh, as a octet, so you akan form double bond lah. And then after you calculate the formal charge, you will get zero. Okay. So ni kita dah discuss kan. Um, let's say lah uh, kita nak pilih the most possible structure. You contohlah you tak tahu sangat oh, siapa yang kena duduk kat tengah kan siapa kan jadi central atom. Even though kalau saya dah banyak kali cakap central atom mesti less electronegative. Let's say lah itu salah. Uh, sebenarnya you boleh double check daripada formal charges. Sebab uh, if you put let's say oxygen, we know that oxygen dia lagi kadar daripada nitrogen. So kalau you letak at central atom, you kira formal charge pun sebenarnya value dia uh, besar. So that's why this structure is actually not plausible. The uh, the one that possible is actually when nitrogen is at the central atom. Okay. So formal charge ni actually boleh untuk <coughs> double check lah whether uh, you punya compound tu betul ke tak betul. Okay. So Now uh, we go to the exception of the octet rule Okay Even though uh, You belajar sebelum ni dalam uh, Apa nak kira formal charge ke apa, Mesti every time kita akan cakap Follow the octet rules Follow the octet rules But however Akan ada juga uh, Few uh, Molecules Atau few compounds that have exception Okay Where we have incomplete octet Tak cukup octet Tak cukup 8 lah And then we have expanded octet lebih daripada 8 we and we have odd number electron species for incomplete octet okay basically um, apa yang you perlu tahu lah as for now is B, E, B and L. Normally saya akan suruh student ingat berbal. Okay. Nak bagi student ingat. Okay. Walaupun perkataan tu tak berapa bagus. Okay. So I said to students that okay this tree Uh, BE, BNL is very verbal to follow the octet rules Okay dia tak nak follow So dia verbal lah Okay tak bagi senang ingat eh So we have beryllium We have boron and also aluminium Okay so in complete octet We know that uh, octet mesti ada 4 4 tu tak semestinya dia ada 4 bonds <coughs> Yang penting octet kan It can be 3 bonds For example nitrogen 3 bond with one, dompet It can be 2 bonds Contoh Uh, water molecules dia ada uh, dua lompat. Tapi dia yang penting dia octet. Okay. But however for beryllium, boron, aluminium dia tak perlu pun nak achieve this octet. Contoh beryllium dia boleh form two bond sahaja. Okay with no lone Ini that dia ada Be ada dua saja. Even benda lah tak kisahlah kat sini mungkin H lah. Kalau H memang tak boleh buat apa-apa. Kalau beryllium chloride, okay, kita tahu dia ada lone So, nanti uh, student tanya Why not This long pair uh, Letaklah Bagi dia jadi Double bond Jadilah octet kan Okay So, kat sini Exception here Means that Dia tak follow octet rule Because Kalau dia tak follow Dia punya formal charge you do, Dia akan dapat uh, Sama ada all zero Ataupun Very uh, Minimal formal charge Okay Macam BE CL2 ni kalau dia buat double bond dua-dua Even though a BE tu octet Tapi end up formal charge dia Sangat tinggi For example Macam BE lah BE ni valence Selector dia dua Dua tolak kosong Tolak Empat Negative dua Tinggi eh Dua tu consider tinggi Kalau you buat BE without uh, Without the Maksudnya dia ada dua bond saja. So BE dua Tolak dua is equal to zero This is zero You compare zero dengan negative dua Uh, that's why kita choose this one as uh, one of the exception lah. Same goes to boron and aluminium. Boron and aluminium is actually from group 3A. It can form three bonds with no lone pairs. Maksudnya kat sini dia ada six electron sahaja. Beryllium tadi ada four electron sahaja. Okay. And then some other students will ask, Uh, Miss, kan beryllium ni group 2A, boron aluminium group 3A. So, These two, three are actually can form ionic bond, right? Metal kan? B-E-B-L. But why we explain here in terms of covalent? Okay, again uh, ada exception kat sini. Okay, memang ada special case. Beryllium, boron, aluminium ada certain part dia boleh jadi uh, as ionic bond. Ada certain part juga yang dia boleh jadi covalent bond. And jadi covalent ni tak banyak sebenarnya. Uh, macam aluminiumia aluminium chloride uh, yang biasa group dengan group 17 lah beryllium chloride beryllium hydride okey macam boron pun boron dengan group 17 okey so biasanya itu dia akan dapat covalent lah okey so expanded octet so for expanded octet uh, maksudnya more than 8 electron okey so many elements may end up with more than 8 electron India structure if they can use their empty d orbital. Okay, remember? You you tak boleh abaikan eh, apa yang belajar masa chapter 2. So d orbital kita start pada n equals to berapa? Three right? Okay, remember when n equals to 1 one is 1s2. One n equals to 2, 2s2, 2p6. n equals to three, 3s2, 3b6, 3d10. Now n equals to 3 dan seterusnya lah sampai lah n ke berapa pun sampai infinity pun you ada ada d orbital. Okay so kalau you perasan period 2 eh n equals to 2 is actually period 2 kan that's why maximum number of electron is 8. That's why you have to achieve octet configuration. But for n equals to 3 and beyond sampai ke bawah-bawah ni, it can have more than eight electron as long as uh, kenapa more ni dia bila ayat dia may eh, may bukan must okay may is not equals to must okay you have to know this one eh maksudnya dia boleh lebih daripada 8 but if I think if they have very stable arrangement with only four bonds ataupun only eight electrons octet, then dah proceed lah. Lapan saja. Tapi kalau dia akan lebih stable, kalau dia lebih daripada stable meaning that when the formal charge, formal charges is very less or equal to zero, right? Okay, ni maksud saya ya eh? So, that's why it can go up to eight, uh, more than 8 uh, eight electrons. So, basically biasanya pun yang you belajar up to ten lah ten electrons. Okay 10 uh, 10 or 12 Something like that lah Okay So Bila saya kata may ni Maksudnya tak semestinya lah You have to calculate Formal charge also Okay So remember eh N more than 2 But when N equals to 2 Tak boleh lah Sebab dia tak ada D orbital Okay Kalau N equals to 3 ni Biasanya ada D dia 3D Tapi D dia tak pakai kan Sebab D you akan pakai Bila you start N equals to 4 Right? And normally this um, D dia Akan kosong because of uh, Covalent bond kan? You akan stop sampai P orbital je Betul tak? Covalent bond is uh, Mostly at block P Kan? Remember? Block S Block D kat tengah, block P, block F Kat bawah. So kita akan banyak Block P. So that's why D dia ada Tapi tak pakai. Okay? Next We have odd electron species Okay? Uh, odd, nama-nama odd So remember, every time when we want to um uh, make bond, okay, so any bonds lah, kita can start work pairing two two two. Even the lone pair also is two electrons, okay. But at this certain case where we have odd number electron, ah uh, number ganjil, okay, where they have one unpaired electron, so this is called as free radical and very reactive. Put tabahnya, ini uh, a few examples Okay, so tengok contoh kat sini. Incomplete octet, BEH2. Okay, so you calculate macam biasa, draw the Lewis structure. so, nampak kat sini ada empat, empat tolak dengan dua bond. So tolak empat elektron. So tinggal kosong. So hidrogen dengan hidrogen, dia duplet saja. Memang tak perlu nak uh, tambah apa-apa elektron lah. So macam ni je lah. So nak tengok, okay, kenapa dia dua sahaja? you can double check here. Calculate the formal charge. So formal charge is equals to valence electron tolak non-bonding electron tolak bond, right? So valence electron hydrogen is 1. Okay, so sini 1 tolak non-bonding electron kosong tolak 1 bond is equals to 0. So this is 0. Beryllium 2, so here 2 minus 0 minus 2 equals to 0. So here, so here also 0. So that's why dah all zero. So berapa nak susah-susah cari lagi elektron untuk tambah. Ha, itu maksud dia. Eh. Okay, same goes to BF3. So boron uh, trifluoride. Uh, okay, dia tiga saja. Okay, you calculate kat sini 24 tolak 246 tolak 6. Okay, 18 elektron. So 18 you distribute pada 6 kali 3, 18. So habis. Okay. Ha ah, ni yang lah maksud saya. Ha ah, ni ada lompat ni boleh ni. Ha uh, buat dia dia ada double bond. Okey tak apa kita nak confirmkan kenapa dia perlu tiga sahaja. If you calculate this one again for my charge. Okey. So this one tujuh tolak enam tolak satu. Betul ke? So equal to zero. So ini zero. Boron tiga tolak kosong tolak tiga is equal to zero. So this is zero, ni zero, ni zero, ni zero. Kalau you buat double bond, okay kalau double bond ni let's see lah macam ni you kira kan. So this Okay, if you draw a double bond here, okay, so fluorine here will become 7 minus 4 ni for eh? minus 2 ok, 7 tolak 4, 3 3 tolak 2, positif 1 Kasi kat sini akan jadi positif 1 so boron ni pula, tadi boron 3 kan, so boron ni akan jadi 3 tolak 1, 2, 3, 4 4, negatif 1 nampak tak? you nak compare all zero here with this yang ada double bond, ada negatif 1 and positif 1, of course we will choose this one ok tu sebabnya ada a few yang akan ada incomplete octet or expanded octet. Ah, uh, something like that lah. Okay. Okay, ni expanded octet. SF6. Tak ada pilihan. S memang akan attach pada enam fluorine. So logic tak? So sulfur is from period period 3. So boleh lah. Okay. So 6 electron. Ah, uh, you kira lah. You akan dapat macam ni. So habis. 48 tolak 2, 4, 6, 8, 10, 12. Okay. So ni akan jadi 3.6. You divide lah kat sini. Ha, habis semua isi dekat fluorine. Okay. So same goes to CLF3. Okay. Kalau you tengok ni, sekali tengok je lah. You akan kata eh uh, ini ada tiga je bond dia ni. Tapi kenapa dia masuk bawah expanded octet? Okay, that's why you need to be careful. Bila soalan tanya uh, either the expanded octet or incomplete octet ke, you kena draw Lewis structure. Sebab you never know. Okay, uh, so you tengok ni, if you draw, uh, you calculate untuk Lewis structure Total electron 28, 28 tolak bond ada uh, 246 eh So total tinggal 22 Kat sini fluorine ada 3 sahaja, so tolak 18 So ada baki tinggal 4 elektron 4 elektron ni you tak boleh biarkan, you kena distribute pada central atom lah So bila you tengok balik kat sini, so now you nampak kat sini ada tiga bonding pairs with two lone pairs where total dia ada lima kan? Lima kali dua, so sepuluh elektron. So maksudnya dia tak octet Okay, that's why kalau simply tengok ah bahayalah you tak boleh kata dia incomplete octet ke apa ke dia actually expanded octet. Okay. So how about odd electron species? Uh, example bukan no eh NO nitrogen monoxide Okay nitrogen monoxide Kira ha. Satu lagi you boleh check uh, If odd number you total up Dia akan dapat odd number kat sini Okay Ataupun you boleh double check uh, Biasanya student akan biasanya Buat careless mistake NO minus For example dia lupa letak Charge kalau you tambah uh, dia akan Jadi genap even number kan So you boleh double check lah kalau you kira you dapat uh, nombor tu odd number you check balik eh ni uh, lupa tambah elektron dekat charge ke ataupun dia memang odd species. Kalau odd species tak apalah you proceed. Okay. So here actually dia start dengan macam ni kan NO okay sebelas sama cara dia tolak dua elektron daripada bond so you dapat Sembilan. So sembilan nak distribute kat mana? Distribute dekat terminal dulu kan? So terminal is antara N dengan O, oksigen lagi elektron negatif so dia terminal. Okay so dua, empat, enam. So tinggal tiga. So tiga barulah distribute sini. Satu, dua, tiga. Okay? Uh, so in this case sebabkan dia uh, odd, And remember eh uh, sebab saya pernah saya pernah mention about uh, Lewis dot symbol kan you, uh, you you patutnya kena susun berasingan macam ni kan single this single, single baru ni tapi untuk uh, bila you buat bond macam ni sebab kita tahu uh, apa elektron pada bond dalam bentuk pair pair a pair of electron so that's why you tak boleh lah nak pecah kalau satu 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 macam tu So that's why you akan start juga dengan dua and then baru ada lebih baru letak satu eh. Ini kalau dia dalam bentuk atom yang terpisah. Ah uh, you need to be clear on this eh. Takut nanti you confuse dengan apa yang saya cakap sebelum ni. Okay. So kembali kepada sini. So still kita get, okay, okay. oksigen dah octet then nitrogen kita try untuk dapatkan dia octet sebab actually dia from period tu kan dia mesti octet even though uh, kita tahu dia ada odd electron kat sini So kita assume ini kita treat as a pair of electron lah. So dia still kurang kat sini kan? Kurang lagi dua electron. So that's why we need to have a uh, donation electron from this lone pair lah for example. Okay? So that's why uh, you akan dapat double bond. Okay? So I give you maybe uh, four minutes to do this checkpoint. Write a Lewis structure and identify the octet rule exception for A, B, C and D. Cuba buat kejap. four minutes. i <laughs> mean Okay. Dah ke? So kita discuss lah eh kat sini. Uh, <coughs> kita buat dulu untuk A. So given already the value of EN so you can choose lah uh, who should be the central atom. So for A obviously it's sulfur 2.5 so dia akan jadi central atom. And then tengok kat sini attached dengan CL and also F5. So total ada enam. So kat sini actually even though of course you kena draw lewis structure dulu but even though you tak buat pun kita boleh buat apa A hypothesis dulu where this is actually the expanded octet eh. Okay. So kita try tengoklah one by one for SCL F5. Okay, this is uh, from period 3, that's why it can have uh, expanded octet arrangement. Okay, and then for B and O2, uh, this one is odd electron species. If you draw, akan ada tinggal satu kat sini. Ni sama macam saya tunjuk tadilah. So, first of course, you akan dapat single-single macam ni. Okay. Macam ni kot. Eh, sorry macam ni eh. Ni tak ada. Oh, mak. Tak ada, ada satu je. Tapi uh, kita macam try nak treat dia as uh, octet juga. Okay. So ada satu, dua, tiga. So kita try nak dapatkan lagi satu. That's why sama ada from left or from right dia akan uh, share pair of electron lah. Okay. From right or from left. Uh, okay. So actually uh, ini sebenarnya uh, you akan baca ke kejap lagi lah depan ni. Uh, this actually we call it as resonance structure. Uh, dia perubahan dari segi kedudukan double bond tu. Okay, C. Okay, boron eh. Uh, it's categorized under uh, incomplete octet. So you only have uh, six electrons surrounding it. Okay, and then D. D also are odd electron species. Okay, if you draw, you can, you get uh, one obvious uh, unpaired electron. Okay, even though sebenarnya kalau you check here, the chlorine itself, okay, kalau you try nak dapatkan dia octet ataupun you share the electron, something like that, you akan dapat actually, nampak tak? Dua, empat, kat sini ada lapan, sembilan. Sembilan elektron sebenarnya. Here, kat sini dah dua, empat, enam, lapan, sepuluh, sebelas kan? 2 8 10 Okay. Uh, if you can see actually this one is more than 8. More than 8. So meaning that is actually expanded octet two. Okay. So if you look by looking at this actually sebenarnya because chlorine eh. Chlorine is actually from period 3. Okay betul. Dia boleh expand. So You nak tengok sebenarnya structure ni betul ke tak? Whether dia boleh ke ada double bond? Ah, you calculate lah formal charge eh. Uh, saya tak ingat lah. Saya malas pula nak kira. Nanti you kira. But if you you calculate and then this is the best way structure that you have. Maknanya actually CLO2 is other than the odd electron species. It is also expanded. Octet lah. Okay. It can be more than two lah sebenarnya. Okay. any questions so far no. okay so now we move to another subtopic which is dative bond okay so what does the meaning by coordinate or dative bond so coordinate covalent bond or dative bond is formed when both bonding electrons are donated by one atom Okay, so remember now you dah ada Sebelum ni ada dua jenis bond eh You have ionic, you have covalent Ni covalent bond yang biasa lah eh Okay, ini saya simplifikan you have that bond Okay, so what are the difference between these two? Okay, uh, let's say you have A and B Okay, saya so suka bagi analogi lah macam ni eh A And B, okay. A ada apple and B ada orange. Okay. For ionic, we know that ionic is actually transferring. Okay. So let's say A nak transfer apple dia kepada B. Dia nak bagilah. Okay. Dia nak donate. So menderma lah eh. Okay. So A bagi kepada B. Okay dah. Ambil lah. Saya tak nak apple, saya tak nak orange. So A with nothing. Dia bagi. So dermawan lah A ni eh. Okay itu ionic transfer elektron. So end up A tak, tak dapat apa-apa B akan terima. For covalent bond apa yang you dah belajar sebelum ni A ada apple, B ada orange. Okay so dia masing-masing nak merasa nak rasa apple, nak rasa orange. So dia akan buat apa? Dia share. Right? Sharing kan? Uh, covalent bond is actually sharing. Tapi dia nak share macam mana? So dia nak share actually That's why kalau you perasan You nak buat covalent bond Tak kisahlah ada berapa banyak atom pun You total up the valence Elektron dulu. Kemudian You buat apa? You bahagikan Sama rata. Faham? Sama juga case yang ni. Analogi dia A ada apple, B ada orange Okay duduk. Sit down together Duduk letak sama-sama A potong uh, apple tu bahagi dua B pun potong orange tu bahagi dua Makan sama-sama. Dapat Sama rata. Itu covalent sharing equally sama rata. Tak kisahlah A tu ada banyak apple, B tu ada sikit je orange. But then later A and B akan dapat sharing equally. Itu konsep covalent bond. However, for dative bond, dia macam combination between these two, ionic and covalent. Dia sharing tapi dia transfer. Maksud dia macam ni eh. A ada apple and orange, B tak ada apa-apa nothing. Tak ada apa-apa. Miskin. Miskin tegaw. Okay. So A and B ada. Tapi A and B ni uh, dia tak macam ionic. Uh, dia tak macam ionik eh. Ionik tu is very dermawan. Dia bagi je. Ambil lah. Okay. But here A dia nak bagi tapi dalam masa sama A nak rasa juga. Betul tak? Orange dengan apple tu. So apa yang dia buat? Share. But uh, all the apple and orange tu datang daripada A. And B ni paling untung lah. Kau tak payah bagi apa-apa, tak payah contribute apa-apa tapi dapat merasa Okay, so this is concept of dative bond So if you look at it, that's why dia kata kat sini uh, coordinate covalent bond is formed when both bonding electrons are donated by one atom Okay So that's why kita ada concept donor and acceptor Siapa yang donate, siapa yang accept lah Okay And here, uh, if you can see, okay, D ada extra electron biasanya, long pair, dia boleh donate And kita uh, bond tu, kita tahu biasa kita buat bond macam ni kan, A, B Eh, uh, yeah. Ya. dah saya benda ni kan Ah, ada je okay Sebab Okay, A, B, biasa buat bond macam ni kan So, kalau dia dative bond, dia akan ada arrow Okay, arrow tu mesti daripada uh, ben, uh, Dia akan pergi ke arah yang dia nak don donate So A adalah donor Okay macam ni, D adalah donor A adalah acceptor Okay, so that's why uh, The table are represented by arrow Pointing from the donor to the acceptor So what are the criteria for the electron donor and acceptor So donor must have at least one lone pair At least lah So kalau tak macam ni nak donate kan? Kalau dia just ada bond saja, dia dah auto dia dah already shared with others uh, other atom. So dia takkanlah dia nak ambil juga elektron daripada situ. Tahu tak? tak boleh lah. So dia kena ada at least ada lone pair. Okay. Kalau acceptor pula at least have one vacant orbitals. Okay. For example, biasanya you boleh relatekan dengan this bebal because this already actually not octet as yet. Betul tak? Dia masih ada ruang kosong dekat situ So ini salah satulah Ataupun ion, Kan? Dia memang <coughs> Lack of electron So that's why it can accept electron Maknanya ni tadi yang ada lompat Ataupun anion Anion of course lah dia ada lompat juga kan Okay So When you look at this Contoh eh Formation of ammonium ion NH4 plus Basically, NH four plus is actually a um, reaction between ammonia and H plus. Okay, so ammonia and H plus. Here, ammonia we have one lone pair for the nitrogen. So, ini kita consider bond lah, tak? Okay, so ada one lone pair. So this lone pair is actually can uh, donate uh, the electrons to become bond. okay uh, sebab you nak combine dengan hidrogen hidrogen memang tak ada apa-apa tak ada elektron h plus okay so this electron akan jadi bond where bond dia nanti kita akan draw as this one lah where pada saya structure ni pun tak habis lagi where sepatutnya you nak final answer kita akan put as this kita akan put as ya kita akan put as n so here h Ni eh bond kan? Ha, uh, here akan jadi H. So kita tahulah. Ha, uh, kat sini datif bond. So jangan lupa dia ada positif charge. So saya suka letak kat luar. Sebab kita tahu NH4 Although memang sebenarnya H tu datang daripada eh positif charge H datang daripada H But then kita set for the whole structure of NH4 polyatomic ion tu. Kita letak kat luar lah. as this one. For those yang ada nota, you boleh tambah lah. This is the final answer. Okay. So, same goes to let's say, ni, you nak form NH3BF3. So, basically this sambung dekat sini. NH3 lain, BF3 lain. So, if you draw this, actually, okay, you have one long pair. BF3 is uh, considered as incomplete octet. So, dia ada satu ruang kosong kat sini kan. So dia boleh form bond kat sini. So nampak tak? Ini belum belum ni belum jadi datif eh. Dia nak tunjuk sebenarnya this one akan form bond here. So that's why ah uh, this is uh, the latest one lah. Maknanya yang yeah, lain semua ada bond. So ini ada bond dia dalam bentuk arrow. And make sure yang penting adalah uh, you check arrow must be from donor to acceptor. Okay. Okay. In dative one also, we can have dimer. Do you know what is dimer? Uh, or have you heard about polymer? Polymer, monomer, ni dimer. Dimer is actually a uh, repeating unit, uh, polymer lah eh. Polymer is a repeating unit uh, of monomer kan. You, you ada satu uh, structure. And then repeat, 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 they combine, dia akan jadi polymer. Kalau dimer, monomer yang combine sebanyak dua kali. Dimer lah, dye. Okay. So, combination dia actually is actually um, uh, using dative bond. Okay. So, when you look at Al2Cl6, it is actually from AlCl3 plus AlCl3. The combination between AlCl3 ada dua kali lah, dimer. Okay. So, macam mana dia nak donate kat sini? Okay. Uh, if you look at this structure. Okay. Ini sebenarnya structure dia. Ini this this is first AlCl3 and then you have another first. Another. This is the second AlCl3. Apa tak eh? AlCl3. So dia akan combine dekat mana? Okay. So you tengok kat sini. Cl, okay actually this Cl, Sebenarnya okey saya kena padam dia. Sebenarnya CL ni kan dia ada lompal. Sebenarnya. Sebab ni bukan luxury structure kan, ni structure biasa. So, okey, kalau luxury structure sebenarnya dia ada lompal lah. Ni dah ada dua. Okey. Dua, tu dua. dua. Satu, dua. Okay, begini eh. So, basically from this CL, okay kita ambil satu long pair. So, we know that aluminium is a incomplete octet kan. So, it can uh, receive one more pair of electron to get octet. So, dia akan receive daripada chlorine lah. So, satu long dekat sini. That's why arrow from CL to AL. So another one AL ni dia tak boleh lah ambil daripada structure dia sendiri that's, that's why dia ambil daripada another structure yang ni So this CL akan, uh, this long from CL akan attach for the, for, uh, with this lah So So sudah ada tanya macam mana kena draw macam ni ke? Ha, basically if you even you look at the international book pun dia akan draw macam ni lah Bentuk What you call it? Rhombus kan? Saya tak ingat sangat nama-nama bentuk ni macam inilah bentuk dia. So, the rest tu you sambung. Maknanya, ni mesti donor kepada receptor. So, ni donor kepada receptor. Macam tu. Macam ni, dia akan dapat macam ni. Okay. Okay, so nak tengok, you know, boleh try. Draw this, dative uh, one. For h o plus uh, and between two barium chloride. So, h o plus basically dia adalah from water plus h plus so how you draw this one and and then between to very very low chloride ni e cl2 plus ni e cl2 cuba buat je 2 minit Okay. Dah. So, tengok eh. Okay, jap. Uh, ni terus jawapan pula. Okay, tak apa. Kita draw dulu satu-satu. So, sebenarnya you nak dapatkan dative void. Of course, sebenarnya you have to draw from Lewis structure lah. Betul tak? So, H2O basically the structure. Saya tulis kat okay, sini lah. So, this is the structure kan? So, basically H2O kalau you draw asal, you akan draw macam ni. Betul tak? You akan ada dua lompat. So nak tunjuk senang nak tunjuk pergerakan elektron tu that's why dia uh, draw macam ni. So end up dia draw oksigen. Ada lompat, ada lompat. Okay. So macam ni. So tambah H plus kan. Okay so this lompat yang akan form board dengan H plus. So kat sini you akan dapat. Sini arrow. H okay. Where the structure is sah, Nak dapatkan the whole structure Final answer Okay, kita dapat macam inilah uh, Same as this one lah Okay, so this is For H3O plus And then BECL2 Again, so okay, we have One structure here And we have another one structure here. Okay, so remember, Cl must attach to ah uh, must ah uh, uh, the uh, arrow must from donor to acceptor. Yeah, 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 from Cl to boron, Beryllium. Okay, yang penting biasanya memang kita draw dalam bentuk macam lah. Biasanya kita draw dulu apa yang you nak attach. Okay, daripada donor acceptor. Donor acceptor. So kita tahu ni donor, ni acceptor, ni donor, ni acceptor. So the rest tu you sambung lah uh, bond yang lain. Okay. Clear eh? Uh, ha, ni untuk dimer lah. Okay. Any question so far before we move to another subtopic? Ada eh? Not yet. Not yet. Okay. So Let's continue with resonance structure. Okay. Resonance structure basically uh, ada kaitan dengan formal charge. Okay, you tak boleh simply macam, okay, formal charge dah belajar dah, tak ada kaitan. Okay, tak ada eh. Dia ada kaitan dengan resonance structure. It's just that, okay, uh, ni tadi sebenarnya saya ada tunjuk satu contoh kan, resonance structure dekat contoh odd electron species tadi. Okay, so ini saya akan explain in details lah. So, when there are more than one Lewis structure for a molecule that differ only in the position of electron, they are called resonance structure. Maksudnya, okay, tadilah macam contoh C double bond C kan? Uh, double bond. Contohlah, ini you punya, you kan? dia, uh, carbon ni dia boleh form triple bond. Okay, so dia akan jadi macam ni. Maksudnya apa? Okey, di uh, uh, nak donate lah satu contoh. Contoh kan? Contoh lah. So maksudnya uh, okay. Macam pelik pula. Sekejap, saya tunjuk contoh. Contoh ni pelik. Nanti you are pening pula. Sekejap, saya padam lah. Saya terus tunjuk contoh. Tak apa nanti kita pergi pada contoh lah eh. Saya explain dulu lah. Maksudnya kat sini uh, resonance structure meaning that uh, position of the atoms actually tak berubah. Okey? Maksudnya kalau you nak buat uh, apa resonance tu, you cuma ubah kedudukan elektron sama ada, elektron tu ada dalam bond kan dan ada juga dekat lone pairs So if you want to look Uh, for resonance structure You boleh tengok pada multiple bonds Or pada long pairs Kat situ je You boleh play around dekat situ Sama ada double bond You nak jadikan dia triple bond Ataupun daripada long pair You nak donate kan Dia jadi double bond Okay ha, Itu boleh form resonance structure Okay Tapi kedudukan atom tak boleh berubah Okay Maksudnya atom kekal kat situ Nanti tengok contoh lah Okay So Dia ada rules juga eh For resonance structure where it might have same connectivity only electron position can change. Ah ha, ni maksud saya same connectivity maksudnya kalau karbon tu attach pada karbon dia uh, tiba dia okey contohlah karbon uh, hydrogen nitrogen tiba you nak ubah karbon duduk kat tengah hydrogen pindahlah ke mana-mana kan ah ha, tak boleh itu bukan resonance itu yang bila you nak draw formal charge you nak kira tu whether acceptable ke tak but for resonance daripada formal charge yang you kira tu you dah dapat hmm, Macam so mana cakap eh You dah dapat, okay inilah seraca dia Tapi uh, dia boleh form resonance Maksudnya dia masih boleh berubah kedudukan elektron Okay that's why only elektron position yang berubah eh So a number of elektron tetap sama Dia tak akan tiba-tiba daripada 10 total dia jadi 6 Dia jadi 12 ke tak boleh Total number of elektron tetap sama Okay and then period 2 must have maximum 8 electron. Tak kisahlah okey macam carbon period tu kan. So double bond dia boleh triple bond uh, atau single bond. Okey. Uh, yang penting dia kena octet. Dia tak boleh okey awak nak ubah daripada single bond jadi triple tiba bond tiba-tiba eh sebenarnya uh, you ada dua lone Ah ha, tak boleh lah dia dah lebih daripada 8 kan. Ah ha, so tak boleh. That's why period tu maximum 8 include the bonding and also non-bonding electron. Okey. Termasuklah. Okey. Uh, but for the third row Can have expanded of that Okay So ni Ni you follow lah Kalau third row dia boleh lebih lah Daripada 8 Okay So the rest ni You akan follow Similar as you Follow the formal charge You tetap kena follow that Total formal charge For neutral Must zero But for ion Mesti uh, Same as the Charge dia lah Okay Okay tengok contoh kat sini Ozone O3 ya eh? So O3 can be drawn in two ways, either on the left side or on the right side. Okay. Memang first kali you akan draw macam ni. Okay. Sebab dia sabar. So let's say lah. You distribute electron dia macam ni. Okay. Kalau if you dah draw Lewis structure kan, dia akan jadi macam ni tau. Okay. Uh, terminal dah otak. Tapi central tak otak kan. So that's why you akan donate uh, untuk jadikan oksigen otet. Sebab apa di period tu dia kena otet. So dia akan donate kat sini. Ini yang single bond ni kita belum panggil dia resonance lagi. Okay. This is not resonance yet. Belum. Belum lagi. Sebab dia belum otet. Bila you dah octet kan macam ni, baru barulah ini you boleh tiba-tiba okay, eh boleh juga belah kanan. Ha, barulah satu dan dua, we call it as resonance. Okay, so kalau dia tanya how many resonance structure for uh, O3 It has two resonance structure, not three, only two Okay, <coughs> so for resonance structure Okay, biasanya kita akan tunjuk dalam bentuk macam ni Okay, you have structure one and structure two With these two headed arrow Okay, uh, bila ada arrow yang macam ni Kita tahulah itu maksud dia resonance Okay. It's placed between uh, the molecules to show the delocalized electron. What does it mean by delocalized electron? Okay. Saya pergi dulu. Localized. Localized maksudnya electron tu setempat. Dia ada kat situ je. But bila maksud dia delocalized, dia tak setempat lah. Maksudnya dia boleh move uh, from one atom to another atom. Okay. For example, structure 1. Okay. Kita dah kata dah ada bubur ni kat sini. But then tiba-tiba yang part C ni dia kata okay I want to uh, share my long pair with B Bila dia share, you tahu oxygen kat sini dia dah jadi tak octet So automatically, sebab dia kena octet kan So automatically this double bond akan patah balik kepada oksigen. So dia akan jadi single bond dekat A, double bond dekat C And again dia akan repeat uh, the same Ni lah dia ada repetition lah Sebelah oksigen A kata okay I want to uh, share my long pass to B So B kata eh okay dah penuh okay Okay satu ni you kena keluar So keluar pergi balik kat C ah, Itu maksud resonance structure Okay so dia ada delocalized electron Okay boleh faham ke maksud resonance eh? Boleh eh So can you please try this? Draw possible resonance structure for nitrate ion and also carbonate ion. Cuba draw ada berapa kita nak tahu. Untuk A and B. <coughs> Ozone tadi ada dua. So nitrate ion dan carbonate Okay, dah ke? Aku cepat sangat saya tanya eh <laughs> Can we discuss? Okay, boleh lah kot kan, kita discuss. So yang belum siap tu boleh tengok kat sini. So, nak dapatkan possible resonance structure, of course, you must start with Lewis. Lewis ni tak boleh lari eh. That's why you, you macam chapter 3 ni, you dah belajar Lewis kan. Tiba you tak faham Lewis, you okay tak takpelah. Uh, ha, you continue lain. tak boleh. You you kalau tak faham, you tak boleh bawa ke depan. Sampai kesudah nanti. You mesti settlekan Your problem with Lewis structure dulu eh, okay. So N O minus dulu eh. So first calculate the valence electron nitrogen. We have five electrons. So oxygen we have six electrons times three, and then we have negative charge. Ingat kan? Eh? Negative so equals to one electron. So total. Maklo empat tu ke? Tulen. Okay, eh? 4 elektron. Okay. So nitrogen 3, oksigen 35. Of course nitrogen is at the central atom. Tolak 6 elektron to bond. 18 elektron. So distribute pada terminal atom first. Okay. So, you dah distribute. Memang dah 18 lah kat sini kan. 6 x 3, 18. So, habis eh. Habis. Salamak. nama Macam mana nak bersihkan ni? Okay. So, habis. So, ini nitrogen you check still not octet. And nitrogen is in period 2. So, dia mesti octet. So, that's why you have to Form, ambil lah dari mana, dari kiri ke, dari bawah ke, dari kanan ke At least dia form uh, satu double bond So nitrogen akan jadi octet So that's why here, okay, make sure eh This ion kan mesti ada charge Okay, so make sure ada uh, charge, you buatlah macam ni So dia akan jadi Sini O oh. Sini double bond tadi eh Sini single bond Okay, this one. Now, bila that you dah pergi, okay, saya tukar colour. Okay, this one uh, barulah kita akan pergi, okay, now whether this uh, structure can form resonance or not. Okay, barulah kita letak dia sebagai A, for example, eh. So, dia boleh form resonance with And double bond kat sini. Okay. You draw lah eh. Uh, all the long pass. And then dia boleh juga form. Uh, uh, kiri dah. Bawah lah eh. Bawah. Macam ni. Okay. So we have B. We have C. So basically dia ada tiga lah. Resonance structure. So this is not called as resonance structure eh. Bukan resonance. Sebab dia tak settle lagi. Dia belum jadikan dia Uh, at least the best restructure for octet. Okay, so that's why you you jangan kata uh, dia ada empat eh, sebenarnya dia ada tiga sahaja eh. Okay. Ha, ni tadilah sebenarnya dia belum octet lagi. Okay, then dia form double bond. Barulah dia dapat tiga resonance structure. Ha, ni dia susun bentuk macam ni lah. So sama ada dekat atas, kat bawah kanan, kat bawah kiri eh. Okay, so same goes to CO3 tu minus. Okay, so sebab dia ada uh, tiga juga oksigen. So here, okay, let's say lah dia dah form double bond kat sini. So you can form uh, double bond on the left side and also on the right side. So that's why total you will get three resonance structure. Okay, so alas maya tak minta pun calculate for formal charge. So let's say lah, dia suruh kira, you kira je macam biasa for for those yang ada single bond dia dapat negatif 1 yang double bond kat sini kalau dia tak tulis sebenarnya dia kalau dalam buku eh tak tulis maksudnya maksud dia kosong boleh double check sebenarnya 6 tolak 4 tolak 2 so so equal to kosong carbon pun dia tak tulis kan so actually boleh check sebenarnya 4 tolak kosong tolak 4 is equal to 0 okey yeah. tapi dalam jawapan you janganlah biar kosong tulis kalau ada kosong tulis kosong Uh, buku je yang mesti dia tulis macam kosong dia tak tulis dia sim kosong lah yang dia tulis negatif atau positive charge tu atau macam lah value dia okey so resonance structure pun kita kita sebenarnya buat untuk apa also to get the most stable structure okey macam ni tengok macam mana tengok most stable sama je oksigen semua kiri kanan ha. dalam case ni dia tak ada pilihan kita boleh kata uh, three resonance structure for CO3 to minus actually are equal. Same goes to NO3 minus. They equal. Dia cuma berubah kedudukan double bond dia atas, bawah, kiri, kanan. Okay. Tapi ada case yang actually daripada resonance structure ni pun boleh menentukan which one is the most stable structure. Okay. So syarat dia lebih kurang macam you guna syarat untuk formal charge. Dia kena relatekan balik dengan formal charge where all atoms must obey the octet rule. And then lagi banyak zero, lagi bagus lah. Or we have the smaller formal charges. Okay, this part. Kita akan banyak pakai untuk this part. Negative formal charge, okay, uh, are placed on the more electronegative atom. Yang nombor tiga ni eh. Okay, nanti saya akan tunjuk lah. And then, some of formal charge equal to zero and ionic charge. Okay, ni you tahulah kan. And when possible, uh, choose a structure that have different charges on adjacent atom. Ah, ha, ni contoh tadi lah. Saya pernah cakap sebenarnya kan. Contoh, sebab kita tak ada contoh. So contoh macam ni CL, HCL. Hey you kira kat sini. Contoh dia negatif satu. Sini pun negatif satu. Kalau boleh, jangan sama. Ha, ni maksud dia. Choose a structure that have different charges on adjacent atom eh. Okay. So, for example, N2O. And dia dah bagi tahu arrangement dia adalah NNO So maksudnya N kat tengah, Sebelah kiri kan, sebelah kanan O lah. Okay. So dia nak suruh you draw. Ah, dia nak mention pun. You mesti ada three possible resonance structure. Calculate for both charge. Choose the most stable, uh, most stable structure. Nampak tak? Ada banyak ni. Ah, soalan macam ni sebenarnya selalu jugalah ditanya dalam exam. Uh, dia soalan combination. Maksudnya from Lewis structure dia dah tanya you draw your structure you kena dapatkan resonance you kena kira formal charge dan daripada situ you pilih pula the most stable structure and somehow sometimes dia kata choose the most stable structure and explain ataupun justify why you choose that structure ah ha, you bayangkan boleh dapat berapa banyak markah kat sini and kalau you salah kat atas dia akan salah kat bawah ha so you have to be careful eh Okay, dia dah kata uh, structure tu NAO macam sini lah. <coughs> okay. So let's say lah dia suruh kita kira lah ni kot. So nitrogen ada lima elektron. Ada dua, so darat dua. Oksigen ada enam elektron. So total ada enam belas eh. So enam belas tolak four elektron daripada bond. So dia dapat dua belas. So dua belas distribute to the terminal eh. So dah habis dua belas. So if you look at this, nitrogen is actually uh, still not octet. Dia ada dua bond saja. Maksudnya dia perlukan lagi empat elektron. So ada beberapa pilihan kat sini. Either uh, this lone pair donate sini satu, this lone pair donate satu. Ataupun dua-dua donate daripada nitrogen ataupun dua-dua donate daripada oksigen. Kan? Ha, contoh dia macam ni lah. A, dia donate daripada kiri dan kanan dapatlah dua double bond kiri kanan. Ataupun B, dua-dua donate daripada nitrogen. So dapatlah kiri triple bond. Ataupun dua-dua donate from oxygen. Dapatlah triple bond from oxygen. Okay. Here if you look at this. Now dia tak boleh jadi sama. Sebab dia dah ada different atom. Kalau tadi ozone. CO3 tu minus NO3 minus semua sama Oxygen So tak ada masalah. Now akan ada isu satu ada tipe bond. Lepas tu bond dia pula attach pada oksigen, attach pada nitrogen. So you tak boleh simply kata dia samalah. That's why you have to choose the most stable structure. To choose that you must calculate formal charge. Okay formal charge. Formula dia apa? Balance electron tolak non bonding electron tolak bond. Kita ingat eh formula dia takkan bagi eh. Okay. So that's lah. You calculate eh. So contohkan lah eh. Negative 1, positive 1, 0. 0, positive 1, negative 1. And negative 2, positive 1, positive 1. You boleh check whether you kira betul ke salah. Total dia mesti equal to 0. Sebab dia molecular formula kan. Molecular formula. Molecular structure. So dia uh, neutral. Ni pun sama. Yang ni pun kira samalah. Okay. Before you choose the stable structure... Lebih baik you buang mana yang you tak nak. Kita tahu lagi besar nombor tu lagi tak nak. So kat sini ada negatif dua kan? Teruslah dah lah tak ada kosong ada negatif dua belah. Terus discard this one. Okay. So now you have between A and B. Okay. To choose this one. Uh, kalau you tengok okay, dua-dua ada satu kosong, dua-dua ada satu positif one, dua-dua ada satu negatif one. So where uh, uh, which Uh, structure yang kita nak pilih. Ah, kat sini lah gunanya ayat negative charge should be placed on more electronegative atom. This one. Number three. Negative charge are on more electronegative atom. Ah, inilah guna statement Nama three ni ya. Okay. So tengok kat sini. Negative dekat nitrogen, negatif dekat oksigen. Siapa lebih elektron negatif? Again according to periodic elektron negatif increase. So oksigen group 6, nitrogen group 5. Sebelah-sebelah. Eh sorry nitrogen group 5. So of course this oksigen more elektron negatif. So dia menang lah. Maksudnya that's why jawapan dia adalah B. Okay and let's see dia suruh explain or justify your answer sini lah. Structure B is the most stable structure because the negative charge, okay, is placed on the more electronegative atom. Tak perlu mention oksigen pun tak apa. Tapi kita tahulah. Dia letak, terletak pada more electronegative atom. This point is very important eh. Any question so far? Kalau tak ada, boleh cuba buat ni. Checkpoint 10, question 1. Draw possible resonance structure for NCO minus. Ha, dia kata possible. Ah, ha, you kena lah ada berapa. Ha, sebenarnya lebih kurang macam tadi lah. Indicate the formal charges. Label the best resonance structure. Label and justify your answer lah senang. Tambah kan. Tambah. Justify your answer. Cuba jawab sekejap.

Okay. Dah ke? So kita tengok eh. So do you get uh, this resonance? Dia lebih kurang sebenarnya macam tadi. Cuma apa yang saya nak uh, tekankan make sure this negative charge must be included in your structure because this is ion. Okay, sebab saya ingat, uh, saya rasa ni soalan pasir uh, Ada negative charge ni, student dah buat betul dah Tapi negatif tak ada, dia tolak markah lah Dia bukanlah semua salah So, dia kita penalize student tu Sebab, uh, kenapa kena ada? Sebab you draw Lewis structure, you include uh, that uh, charge As the electrons dalam calculation That's why uh, electron tu kena ada sekali dekat dalam uh, You punya drawing Lewis structure Okay So samalah case dia Dia dah draw ada tiga kan So dia lebih kurang macam tadi So you have to calculate the formal charge Okay so dia kat sini Although kita dah tahu kat sini So kita congak lah eh So formal charge Balance electron Tolak non-bonding electron Tolak bond eh So 5 tolak 6 Jadi 1 tolak 1 Tolak 2 empat tolak empat kosong, enam tolak dua, empat tolak tiga positif wan. Betul ke saya kira ni? Eh, betul eh. Okay, lima tolak empat, satu tolak dua negatif satu, empat tolak empat kosong, enam tolak empat, dua tolak dua kosong. Lima tolak dua, tiga tolak tiga kosong, empat tolak empat kosong, enam tolak enam kosong, tolak satu, tolak satu. Okay, kalau dah biasa sebenarnya, you boleh congak lah. So you boleh double check okay make sure total ni mesti sama dengan charge okay negative 1 So ni pun sama yang ni tolak 2 tambah 1 tolak 1 lah okay So before you choose the best resonance structure you discard dulu mana you tak nak So kat sini ada negative 2 kan so okay discard siap-siap structure -siap. 1 tak nak So either structure 2 and structure 3 so negative semua sama. Ada negative 1, ada 2 0. So here we can choose the negative 1 charge should be placed on the more electronegative atom whereby this structure tree is the most stable structure. Ha, ni kalau you suruh justify eh. The most electronegative uh, is the most ni. Uh, negative charge okay is actually places on the most electronegative atom. Okay. Clear eh? For resonance structure. So far ada soalan nak tanya berkenaan resonance structure? Sebelum saya pergi yang seterusnya. Tak ada eh? Okay. So next. Uh, kita nak pergi more to uh, physical properties. Okay. Sebelum kita pergi physical uh, The real physical properties. So before this Kita dah pergi physical properties of ionic Compound where dia ada high melting Point, high boiling point Hard and brittle. Ada so apa lagi Soluble in water. Mostly Dia tak semua sebenarnya. Tapi mostly soluble In water but not in uh, Organic solvent Apa lagi uh, uh, The molten and aqueous uh, Ionic compound can Conduct electricity. Okay But for uh, covalent Structure so sebelum you nak Cerita uh, pasal physical structure You have to know actually There are two types of covalent structure First, we call it as molecular structure Molecular structure ni structure yang Biasalah yang you buat Any covalent yang ada Covalent bond, itu uh, We call it as molecular structure Kalau covalent yang betul-betul Covalent tu sebenarnya normally dia Add as uh, giant covalent structure Ataupun Gigantic covalent structure ataupun Kadang-kadang dia mention about covalent structure and you tengok contoh dia lah. Contoh dia diamond. Graphite. Graphite ni carbon eh. Okey silika something like this. Dia ni uh, actually dia covalent tapi dia combine uh, in uh, we call it as network form. Dia dalam bentuk jaringan. Jaringan. Dia banyak tau. Bentuk jaringan network lah. Okey, menyebabkan dia punya size dia akan jadi sangat besar. That's why we call it as giant or gigantic covalent structure. Okey, dua ni sangat berbeza dari segi physical properties dia. Okey, for molecular structure, melting point dia actually very low, uh, lower as compared to ionic. Okey, but for giant covalent structure, the melting point is very very high. As actually sometimes it actually very high as compared to the ionic bond. Sebab apa? Dia network. You nak putuskan uh, setiap bond kat sini sangat banyak. Okay you need to, uh, yelah lagi banyak bond, lagi banyaklah energy yang diperlukan nak putuskan kan? Bila lagi banyak of course your melting and boiling point is mesti uh, lagi tinggi. Okay, while for molecular structure, it's actually uh, you are not referring to this. You bukan nak putuskan ni sebenarnya. Okay, contohlah you have water molecule kan. Sebenarnya water dalam air, air minum tu. Okay, bukan ada satu molekul saja. You have a very uh, huge amount of water molecule. So ada water, water, water eh. So this water, dia actually dia di diikat Uh, okay actually uh, with uh, satu interaction we call it as intermolecular forces yang ini you akan belajar in details uh, at this topic also but at very at the end of the uh, the topic okay whereby um, the melting point ni they referring to this you nak pecahkan this attraction this attraction actually uh, not really um, tak berapa kuat lah So that's why uh, Melting point Boiling point dia Just very uh, just, Bukan nak kata very small Ada part yang tinggi juga kan Macam water Boiling point dia 100 kan? ah, Something like that lah Okay Tapi maksudnya uh, Not as high as Ionic compound And also giant Covalent structure Okay So detail ni nanti Kita akan belajar lah eh Dalam tajuk Intermolecular forces So before we go to the the real physical properties, okay, kita pergi dulu. Uh, we have bond strength and also bond length. Okay. So, here, the more electrons share, the more electrons two atoms share. The, most, the more electrons sharing, the stronger the covalent bond. Meaning that you share single bond, you share double bond, you share triple bond. So, you rasa lagi banyak sharing electron. Of course, lagi uh, kat sini sharing enam. Ini empat. Ini dua. Of course lah yang ni a bit more stronger compared to double bond, compared to single bond. Okay? Sebab you imagine you nak putuskan ni macam dia putuskan satu je. Ini dua. Dua kali you kena putuskan. Ni lagilah tiga. So, that's why if you compare between the same atoms The uh, bond strength is actually triple bond Okay, stronger than double bond Double bond stronger than single bond lah Okay, ah, ni contoh dia lah Dia bagi dalam bentuk uh, value Okay, in terms of kilojoule Okay, how about length? Length ni kepanjangan kan So this topic is actually uh, We have discussed this during your um, radius Atomic radius you belajar kat chapter 2 Remember length tu length tu kan kepanjangan jarak eh so this one uh, actually uh, ni pun you ada belajar sikit uh, in the earlier chapter chapter 3 tu actually the measure between uh, distance between at uh, nucleus kepada nucleus kan Okay? so you imagine kalau down the group Uh, nukleus kena juga kalau ke atas tu dia pendek je kan. Makin ke bawah saiz makin besar kan. So bila saiz makin besar of course jarak nukleus dengan nukleus pun makin jauh. So that's why length makin panjang. Okay. So if you go to the uh, trend uh, down the group okay the bond length increases. Makin ke bawah makin panjang lah. Okay. How about across the period? Okay across the period Bond length decreases from left to right Remember kita relatekan dengan tadi uh, radius kan Across the period uh, effective nuclear charge increase Attraction nucleus dengan tu kuat So that's why bond tu makin pendek sebenarnya Sebab makin ke kanan size makin kecil kan So bond makin pendek That's why the bond length decreases from left to right Okay So generally or in general bond, uh, As bond length increases Makin panjang bond tu, the bond strength decreases. Dia punya strength makin uh, drop. lah, you imagine lah, makin panjang jarak attraction dengan nukleus pun dah tak kuat. That's why dia strength dia pun dah tak kuat, makin senang putus lah sebenarnya. Ah ha, ini kita compare in terms of single bond dengan single bond yang panjang. Ha, okay, yang tadi tu yang ni kita compare between single, double and triple bond. So clear eh? Okay. So compare the bond strength of hydrogen, oxygen and nitrogen. So how to answer this one? You tak boleh simply tengok trend dekat dalam predict table. Now this is uh, this is covalent bond right? You have already learned the covalent bond. So of course you need to draw the Lewis structure. Sebab sebab apa? You actually you bila you draw you akan dapat sebenarnya hydrogen you dapat single bond, oxygen you dapat double bond, nitrogen you dapat triple bond. Because these both must have uh, eight electron where it must achieve octet configuration. Okay, so bila you tengok okay ada single, double, triple, uh, so we know that nitrogen is actually the strongest lah. And then followed by double bond and also hydrogen. Okay in this case, this suruh compare saja. That's why if you uh, you boleh letak macam ni. Eh uh, but make sure ah uh, ni yang lah selalu saya tegur eh kalau dalam uh, tutorial jawab soalan ke apa. Kalau dia minta ranking, rank ke apa-apa. Although kat sini pun dia kata in order of increasing. Tolong eh, in order of engaging even though saya tahu you dah jawab soalan You buat comma, apalah salahnya, you tambah lagi arrow kat sini Arrow ni kena lah tulis, strength Increase, kalau tak nak tulis panjang pun, strength increase So kita tahulah, you start daripada lower to higher Sebab memang akan ada je student yang buat terbalik Akan ada je student nanti dia buat nitrogen, oksigen, hidrogen So dia buat macam ni, dia buat macam ni Betul juga. Kan in order of strength increase. Okay. Ataupun you boleh in terms of uh, simbol ni. Sebab ada you buat bentuk macam ni ataupun you buat bentuk lebih besar. Ha, uh, cuma sudah selalu kata saya tak berani lah nak buat ni. Takut tersilap. Hmm, kalau tak kalau macam tak reti nak baca bentuk ni lebih kecil ke lebih besar boleh buat comma ni but mesti include the statement lah with arrow eh. Sama so, ada dia ada atau tak ada. Kalau soalan ni memang tak ada. Ah, kalau tak buat confirm-confirm salah. Okay. So clear eh. Uh, untuk soalan yang melibatkan ranking-ranking ni. Trend ke ranking ke eh. Okay. So now <coughs> we move to. Ah, baru kita masuk physical properties. Okay. So saya dah explain tadi kan. So uh, untuk uh, covalent bond Actually uh, it has low melting point And also boiling point Okay Even though the covalent bond are strong But macam saya cakap tadi Sebenarnya dia nak putuskan attraction Between molecules and molecules Okay tadi uh, You ada molecules Molecules ni dia ada attraction Yang kita nak putuskan adalah yang ni Attraction Bukan bond dekat dalam tu Okay nanti saya akan explain in details lah Dalam tajuk intermolecular forces Okay Tapi Tapi eh kalau dia tanya for giant covalent structure, ada exception lah. Dia memang higher melting point sebab memang dia nak putuskan bond. Bond apa yang dekat network tu? Mana dah tadi? Ha ni. Ini memang sebab dia banyak dia nak putuskan. Sebab dia ada satu yang sangat besar. So dia akan putuskan bond lah. Okay. <coughs> And then uh, this uh, molecular compound do not conduct electricity sebab tak ada langsung so charge particle. Tak kisahlah dia molten ke aqueous pun dia tak akan conduct electricity. And then solubility in general uh, they are not insoluble in water. Okay. This also will be discussed in term molecular forces. Nantilah saya akan explain in details. Okay. tu je lah. Tiga kan? Eh? Okay. So compare the physical properties between sodium chloride and carbon tetrachloride. So sodium chloride is ionic compound. Okay, so CCl4 is a Saya so, guna perkataan molekular lah eh. So you dah familiar perkataan molecular compound kan? Okay. So melting point of course ionic is higher than molecular compound. This is low molecular low low melting point. Solubility in water, soluble in water but not is for CCl4. Conductivity can conduct electricity but ah uh, you can mention lah conduct but in also, only in molten and aqueous. Yang ini memang tak adalah. Okey. So dapat buat table buat table lah eh. So ni keyword dia. High low insoluble in water, this one soluble in water. Okey, ah uh, ini sebenarnya kalau dia nak ni tak pedulah mention ni. <laughs> So tu saya cakap kan, do not include unnecessary things. Kita tak tengok, kita akan tengok keyword lah biasanya. Dan dapat keyword baru kita baca betul-betul. Okay. Sebab soalan seterusnya dia dah tanya conduct electricity ke tak kan? Nah, ha, baru kita tengok keyword yang ni. Do not conduct electricity. Can conduct electricity but mesti ada molten and aqueous. Okay. <coughs> okay, clear ke tak clear? Clear. Yeah. Okay. Clear. Yeah. Okay. So larat-larat ke? nak sambung? Eh uh, kejap. No miss. Wah sebenarnya saya pun tak larat. Terus, saya sakit tekak sebenarnya ni. Okay. So tak apa sebab ini dah totally eh uh, new subtopik. Eh uh, saya akan sambung benda ni esok Eh, esok kan? Ha, ah, cuba by the way uh, Tomorrow uh, kita akan ada peranjakan kelas kan? Peranjakan, pelik ni bahasa saya Okay Yes, me So Is it true? Kita akan ada kelas pukul 1 sampai pukul 2? Oh my god, nampaknya Pukul 1 sampai pukul 2 lah eh You ada, ke, uh, tapi sama je lah, dia punya gap tu sebenarnya sama je kan? Cuma kita anjak sejam-sejam Uh, lambat sikit lah lunch Kalau tak you all kena lunch awal lah Saya pukul 2 lah Saya baru lunch sebab kelas saya sebelum tu ada kelas Okay So besok kita jumpa Pukul 12 tapi guna je Link yang sama Boleh eh link yang selalu kita pakai lah Tapi pukul 12 sebab kalau pukul 11 saya ada kelas sebelum tu So saya akan ada kelas dengan kelas satu lagi Okay Boleh eh So uh, ada soalan nak tanya apa-apa? Tak ada eh? So kejap. Ni. Ya.